Monsieur. Oke, oke, guys. Kita bersama Abang Geri, guys, di Pucung. Duyan ni Pak. Oh. Duyan ke apa ni, Be? Ha? Duyan ke apa? Lotong. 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 Lotong apa? Saya motong. Ha. Motong. Main. Perancis. Salah. Yalah, negeri mana? Negeri mana? Baru view dah kan. Masuk. Masuk dengan share, sahabat. Masuk dengan share. Jangan terkejut. Masuk dengan share, sahabat. Oh, bagai puas hati, sahabat. Masuk dengan share. Oh. Allah, cantiknya. Oh, bagai puas hati. Tak sia-sia mari jauh, sahabat. Tunjuk sikit gajah makan. Macam orang sikit. Orang kunu. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Sampai di sini saja video kita. Nak mari sini dekat Petronas, sahabat. Di Pucung, sahabat. Nanti kita share location, sahabat. Setiap malam kau jual, bang? Musim buah ni setiap malam, insyaAllah. Pakat mari. Masa, Assalamualaikum.